Halo guys, bersama saya lagi dalam Oren Info Channel dalam segmen Suara Orang Kampung. Sebelum kita teruskan, jangan lupa tekan butang subscribe, like, dan share. Mari kita ikuti berita panas hari ini. Dengan kepadatan, dengan kepanasan ya pada hari ini, dalam beberapa hari ini berkaitan dengan pendengaran rayuan terakhir ya, Bosakau. Apa yang berlaku hari ini adalah sesuatu yang sangat-sangat tidak bertamadun ya, khususnya kepada pemimpin-pemimpin UMNO yang semakin tidak waras ya. Apa yang mereka lakukan, mereka mengkritik ya, mereka menyerang ketua hakim dalam kes Najib ini ya, sebab ketua hakim sendiri itu mengetahui daripada 4 lagi hakim-hakim yang lain ya, satu daripada Sabah, Sarawak, dan selebihnya dari 2-nya lagi itu daripada persekutuan juga. Jadi ini yang agak mengecewakan kita sahabat-sahabat semua. Bagaimana hari ini pemimpin-pemimpin UMNO, pemimpin-pemimpin yang berada di dalam level yang begitu tinggi, tapi mereka sanggup ya untuk menghina, mereka sanggup untuk membuat tomahan. Bukan saja pemimpin mereka, tapi ada di antara mereka juga sebagai bloker, sebagai penjilat tegar ya, sanggup melakukan, sanggup mengeluarkan kata-kata sehingga keluarnya ancaman ya kepada ketua hakim negara. So ini adalah satu yang tidak boleh diterima ya, khususnya di dalam negara kita. Yang mana negara kita ini adalah negara demokrasi. Walaupun kita bebas untuk memberikan kata-kata, walaupun kita bebas untuk memberikan hujah, mengkritik dan sebagainya, tapi setiap kebebasan itu pastinya ada limit ya. Setiap kebebasan kita bersuara itu seharusnya mempunyai batas ya, tidak semestinya sehingga kita menjatuhkan marwah orang lain, tidak semestinya tidak sepatutnya kita melakukan seperti mana yang dilakukan oleh pemimpin-pemimpin UMNO hari ini ya. Beberapa hari lalu kita mendengar bagaimana Zaid Hamidi mengkritik ya, dia bukanlah ahli UMNO, tapi dia adalah pemimpin utama, presiden parti UMNO itu sendiri, dan juga Mazlan, ketua pemuda UMNO, daripada ahli-ahli mereka, dan kebanyakan ya ahli-ahli UMNO juga turut melemparkan tomahan ya, memberikan serangan kepada ketua hakim negara. Jadi inilah yang berlaku sahabat-sahabat. Saya percaya perkara ini sepatutnya tidak harus berlaku di dalam negara kita hari ini ya, dengan negara kita yang dikenali sebagai penuh adab. Orang Melayu, orang Cina, India, Kadazan, Murut, Iban, dan sebagainya, kita diajar untuk menghormati, kita diajar untuk tidak ya mengeluarkan kata-kata yang tidak sepatutnya keluar daripada mulut kita. Tapi akhirnya hari ini pemimpin UMNO semakin tidak waras karena menyerang ketua hakim dalam kes Najib ini. Kenapa? Ya karena dia yang mengetahui dan juga dialah yang membuat keputusan, tapi sebenarnya keputusan itu dibuat bersama kepada 5 hakim ini ya, yang mendengar rayuan daripada Bosakau dan juga peguam-peguamnya. Tapi sahabat-sahabat semua, inilah ya yang berlaku di dalam negara kita ya. Mereka sanggup menyerang, mereka sanggup membuat tomahan, mereka sanggup menfitnah dan sebagainya hanya karena mereka mahu untuk karya politik mereka tidak dikuburkan. Inilah yang berlaku. Pendapat saya mengatakan ini adalah satu yang bahasa buruknya adalah kurang ajar. Mereka tidak atau mungkin kurang kasih sayang ibu bapak, itulah yang berlaku ke atas mereka sehingga sanggup ya memberikan kata-kata pedas, kata-kata tomahan, tuduhan yang tidak berasas. Jadi inilah bagaimana hari ini ya mahkamah menjadi bahan ketawa. Mahkamah hari ini dijadikan oleh pemimpin UMNO, Bosakau dan peguam-peguam mereka sebagai sarkas. Mereka ingat peguam negara ini mereka bapa mereka yang punya, tapi sebenarnya negara kita adalah milik rakyat Malaysia. Kita harus memberikan ya, kita harus menghormati. Ya, kita tahu kita demokrasi, kita bebas mengatakan apa saja, tetapi jangan melebihi batasan. Jangan melampaui batas. Kita ada limit dan begitulah yang sepatutnya. Tapi hari ini ya ianya satu yang sangat-sangat menyedihkan. Bagaimana pemimpin UMNO sendiri mengeluarkan kata-kata mengkritik, menghina mahkamah dan sebagainya. Dan yang paling teruk lagi,
ketua hakim negara mendapat ancaman keselamatan, keselamatan keluarganya juga, dan juga dia sendiri dan mereka-mereka yang lain. Bagaimana ini boleh terjadi, sahabat-sahabat semua? Bagaimana bisa mungkin? Bagaimana boleh terjadi kepada negara kita yang dikenali sebagai negara yang penuh dengan adab dan sopan? Tapi akhirnya hari ini seluruh mata tertuju di negara kita. Seluruh mata daripada luar negara tertuju melihat kenapa negara Malaysia menjadi seperti ini. Sehingga sanggup menghancurkan sistem demokrasi, sistem kehakiman demi mencapai apa yang mereka mahu. Demi mengatakan mereka tidak bersalah, sedangkan dia pun telah dijatuhkan hukuman kerana dia telah didapati bersalah 12 tahun penjara. Ini bukan main-main. Apa yang dinyatakan itu sudah pun disahkan. Dan hari ini bukanlah perbicaraan, ini adalah pendengaran Najib Razak untuk membuat rayuan supaya membatalkan kononnya kesalahan yang telah dijatuhkan ke atas. Kenapa pemimpin-pemimpin hari ini sanggup mengeluarkan, sanggup menghina mahkamah? Kerana pemimpin mereka yang sebenarnya sudah pun telah dijatuhkan hukumannya. Ini bukanlah perbicaraan, tapi sudah pun dinyatakan atau sudah pun dijatuhkan hukuman penjara. Terima kasih Ana Pagi ya, salam nopo. Lawan tetap lawan dari Singapura katanya. Ya, terima kasih. Ketua Hakim dalam perbicaraan SRC International Berhad sendirian berhad menjadi sasaran pemimpin UMNO dan penyokongnya yang semakin hilang pertimbangan dan tidak waras dalam mengeluarkan kenyataan secara terbuka Dalam media sosial, Laskar Saiba Upahan UMNO semakin menggila dengan menjadikan isu pribadi sebagai modal untuk mencemarkan kredibiliti dan imej Ketua Hakim Negara Tun Tengku Maimun Tuan Mat yang sedang mempengerusikan perbicaraan kes Najib Razak. Berbagai tuduhan dan tomahan bertaburan dalam platform media sosial yang dipercaya didalangi oleh UMNO, sama ada berbayar atau terlebih fanatik dengan Najib sehingga sanggup menghina institusi kehakiman kehakiman negara. Lebih malang lagi, pengikut dan penyokong Najib dilihat bebas dan bertindak sesuka hati dalam menabur fitnah dan memburukan nama Tengku Maimun. Jadi ini yang saya katakan tadi, sahabat-sahabat semua. Mereka anggap negara kita ini negara mereka sendiri. Mereka anggap ini rumah mereka sendiri sehingga sanggup mengeluarkan tomahan, fitnah dan sebagainya. Seperti Lobakman mengeluarkan kenyataan dan juga tuduhan sebegitu rupa. Jadi banyak sudah yang telah membuat laporan polis. Jadi kita harap polis akan kepada mereka-mereka yang membuat tomahan, yang memberikan ancaman dan tuduhan dan sebagainya. Pengurusi Biro Media Sosial DAP Saris dan Johan membidas kempen yang dijalankan dalam media sosial, terutamanya daripada pemilik akaun yang dikaitkan dengan UMNO Barisan Nasional dengan menjadikan Tengku Maimun sebagai sasaran. Lihatlah betapa terdesaknya mereka. Bos Sakau sendiri mengakui katanya dia terdesak sehingga sanggup melakukan apa saja membuang peguamnya sendiri demi untuk meminta supaya ditangguhkan perbicaraan dan sebagainya. Serang keluarga Ketua Hakim dan buat ancaman jelas tentang pertumpahan darah, tulis Seridan dalam akaun Facebooknya. Seridan turut berkongsi tulisan pengguna maya berkaitan ancaman itu serta mengaitkan keputusan dengan suaminya. Pemimpin Parti Muda turut tampil mempertahankan Tengku Maimun yang juga menjadi mangsa serangan. Susulan tulisan yang dikatakan dibuat suaminya Zamani Ibrahim. Kegilaan apakah ini? Tulis Lim Wijiat, pengasas muda yang kini menjadi pemimpin anggota jawatan kuasa eksekutif parti itu. Jadi terdahulu katanya seorang peguam bela dan peguam cara berpendapat tindakan dan kenyataan yang dibuat pemimpin UMNO berhubung rayuan akhir Najib di Mahkamah Persekutuan sekarang ini adalah serangan dan penghinaan badan kehakiman. Jadi inilah yang berlaku di dalam negara kita hari ini. Apabila mereka merasakan kononnya pemimpin utama mereka seperti Bos Sakau, bosku ini tidak bersalah, tapi jelas dia sudah dijatuhkan hukuman. Perkara yang sedang berjalan di dalam mahkamah hari ini bukanlah perbicaraan. Ini adalah pendengaran rayuan kes
untuk cubaan ya, cubaan bosku. Cubaan bos kau untuk keluar atau membatalkan sabitan yang telah pun dijatuhkan ke atas beliau dalam kes SRC International Sdn Bhd dengan pengubahan uang haram, rasuah, penyelewengan atau salah guna kuasa, sahabat-sahabat semua. Jadi dia sudah bersalah sebenarnya. Status dia adalah banduan, status dia adalah penjenayah. Itu adalah status dia. Jadi mereka mau coba tukar status itu kepada tidak bersalah dengan menggunakan berbagai cara, menangguh itu dan menangguh ini dan sebagainya. Jadi ini bukanlah satu perbicaraan yang baru bermula, tapi ini adalah rayuan yang mana beliau sudah meminta rayuan di mahkamah pertama yaitu mahkamah tinggi, terus gagal, ditolak rayuannya, dan juga sudah membuat rayuan di mahkamah rayuan juga ditolak rayuannya. Ini adalah rayuan yang terakhir. Rayuan yang terakhir di dalam mahkamah yang tertinggi di negara kita Malaysia, yaitu Mahkamah Persekutuan. Tapi apa yang nyata hari ini, seperti mana yang dinyatakan, pemimpin-pemimpin UMNO tidak dapat menerima kenyataan. Kononnya, pemimpin mereka, ada pengikut-pengikut Najib Razak katanya, bos mereka tidak bersalah. Mereka dizalimi. Ini adalah kezaliman politik katanya. Sedangkan sudah dijatuhkan hukuman 12 tahun dan denda RM 210 juta, sahabat-sahabat semua. Itulah yang berlaku dan inilah realitinya. Mereka ini bukanlah perbicaraan. Ini adalah meminta rayuan. Bos kau merayu di mahkamah supaya tidak masuk ke Sungai Buloh. Hakikatnya dia adalah penjenayah. Hakikatnya dia adalah banduan yang sepatutnya masuk ke Sungai Buloh tapi tergendala karena masih dalam proses meminta rayuan. Jadi inilah proses yang terakhir. Tapi apa yang kita lihat hari ini, pemimpin mereka pula semakin tidak waras. Malah ada pengikut-pengikut mereka yang begitu gila, ya, yang begitu kita boleh katakan gila sehingga sanggup mengeluarkan kenyataan, ya, yang memberikan ancaman, ya, ancaman keselamatan kepada hakim, ketua hakim negara itu sendiri, yang mengetuai pendengaran rayuan daripada kes bos Sakau ini. Ini adalah, kalau kamu boleh nampak, nama dan watak inilah yang sedang trending di media sosial. Dan juga apabila mereka ramai rakyat Malaysia, ya. Jadi itulah realitinya. Jadi saya ingin membacakan apakah ini adalah salah seorang bukti pengikut yang begitu taksub, pengikut yang begitu hilang, ya, tidak waras. Sedangkan seperti yang saya katakan, Najib sudah dijatuhkan hukuman. Hakikatnya statusnya adalah bekas Perdana Menteri dan juga banduan atau penjenayah yang sudah pun dijatuhkan hukuman dalam kes, ya, dalam kes di dalam SRC ini. Dia bukan tidak bersalah lagi, ya. Dia bukan sedang dalam perbicaraan. Lainlah kalau dia berbicara tentang kes 1MDB yang sedang dalam perbicaraan. Itu perbicaraan, tapi kes SRC ini setelah pun dijatuhkan hukuman. Ternyata dia sudah salah. Ternyata dia sudah dibuktikan di dalam mahkamah menyeleweng, pengubahan, terlibat dalam pengubahan uang haram dan juga salah guna kuasa dan sebagainya. Itulah realiti yang tidak boleh ditukar ganti, ya. Jadi, tapi kita tahu bagaimana macai-macai begitu kelihatan sangat bangang, ya, dalam membuat kenyataan. Jadi saya ingin membacakan, ya, daripada macai ini. Katanya, Hakim Maimun, janganlah jatuhkan hukuman pada orang yang tidak bersalah. Ini lagilah tak faham. Macam yang saya katakan tadi, Najib telah pun dijatuhkan hukuman, ya, hukuman penjara. Hari ini adalah rayuan. Apa yang berlaku sekarang ini adalah pendengaran rayuan. Dia sudah pun dijatuhkan hukuman. Kalau rayuannya gagal, dia akan masuk penjara. Itulah hakikatnya. Katanya, silap-silap pembunuh upahan cari kamu dan bunuh kamu. Wow, ini adalah sesuatu perkataan atau kenyataan yang begitu kelihatan tiada otak dan sebagainya. Yang salah patut dihukum katanya. Najib sudah dijatuhkan hukuman, jadi patutlah dia perlu dihukum. Yang salah harus dibebas, yang tidak salah harus dibebaskan. Jadi kamu pun bersetuju bahwa yang salah itu harus dihukum, yang tidak salah harus dibebaskan. Bos Sakau sudah dijatuhkan hukuman 12 tahun, sahabat-sahabat semua. Maksudnya dia sudah didapati bersalah. Bukan lagi dalam perbicaraan ini antara manusia-manusia yang tidak memahami kepada ataupun mungkin paling senanglah baru keluar dari gua lah, ya, baru keluar dari gua. Kesian sungguh lah. Jadi apalagi Anda katakan di sana, peguam Najib nak beri analisis dokumen itu supaya kamu dapat bezakan mana yang salah dan mana yang tidak salah katanya. Inilah
memberi kenyataan tanpa mendengar atau membuat penelaan ataupun pembacaan terlebih dahulu. Ingin saya memberikan penjelasan di sini. Kononnya bukti baru yang mahu dimasukkan dalam pendengaran ini, katanya mereka hakim-hakim tidak pun mau mendengarkan. Tapi sebenarnya apa yang berlaku? Sebelum pun mereka datang, seperti yang saya katakan semalam, katanya bukti baru itu telah dihantar ke Mahkamah Persekutuan dan didapati ataupun mungkin sudah dibaca oleh hakim-hakim ini. Ya, apabila mereka meneliti dan sebagainya, mereka mendapati, mereka katakan bukti yang mereka beri itu adalah satu yang tidak relevan. Ianya hanya sekadar hearsay ataupun dalam bahasa Melayunya kabar angin. Tidak terbukti, tidak ada pengakuan dan sebagainya. Itu hanyalah dengar-dengar cakap di kedai kopi. Jadi ini yang berlaku. Jadi Mahkamah Persekutuan, hakim-hakim membuat keputusan menolak sebab buktinya tidak nyata. Buktinya hanya kabar angin. Jadi siapa cakap hakim-hakim tidak membuat ataupun bukti yang mereka mau itu kononnya tidak didengari. Didengari di mahkamah. Apa punya bangang lah nih semua nih. Katanya lagi Badan Kehakiman dan Edisi perlu dibersihkan segera, katanya. Ini adalah konspirasi politik dan keadilan. Bebaskan Najib segera daripada semua pertuduhan palsu yang dibuat oleh PHS. Hentikan dan kezaliman. Kita tengok, bosnya sendiri sudah merompak. Ya, duitnya sendiri, duit bapaknya, duit mamanya, adiknya, kakaknya dirompak, tapi masih lagi menjilat. Inilah yang berlaku dalam negara kita, sahabat-sahabat semua. Inilah yang mensukacitakan, mengecewakan kita, ya, apabila ada individu-individu sini mereka bertindak bijak kononnya, ya, mengalahkan peguam-peguam yang ada di luar sana, tapi hakikatnya mereka hanya berkata apa yang mereka dengar tanpa memeriksa, dan akhirnya ini memalukan diri. Dan sekarang ini juga Bukit Aman telah pun membuat siasatan, ya, telah pun membuat siasatan ugutan terhadap ketua hakim negara. So ini yang berlaku, ya. Dan bukan saja pemuda ini sebenarnya, Lobakman juga mengeluarkan kenyataan yang hampir seperti ini, ya, dalam live-nya beberapa hari yang lalu, ya, bercakap tentang ancaman, bercakap tentang keselamatan ketua hakim negara dan juga keluarganya. Jadi sahabat-sahabat semua, kalau macam-macam, cubalah ya menjadi bijak sedikit. Jangan ambil semua kebodohan itu. Kalau boleh berbagi-bagilah dengan macam-macam walau-walau yang lain. Jangan terlampau jadi bodoh, ya. So, oke guys, sebelum saya mundurkan diri, seperti biasa, peribahasa mengatakan, tak apa pun kangkap, 2 ton keinginan. Sekian, bye-bye.